Hello, Assalamualaikum semua. Bertemu kembali di Rosni Bahari Channel. Hari ini resepi kita adalah Kek Marble Jelita yang viral sekarang sangat cantik sesuai untuk hari jadi ataupun apa-apa lah Okey, mari kita bermula. Ini gambar yang sebelum kita bakar sebelum masuk oven ini. Bahan-bahannya adalah 50 ml susu segar, 50 ml minyak jagung, 1 sudu besar tepung jagung, 30 ml susu serbuk, 3 telur, 1 sudu kecil vanila, gula 80 gram, tepung naik sendiri 100 gram, secubit garam, 1 sudu kecil ovalate. Masuk semua bahan-bahan kecuali minyak mixer sehingga gebu Okey, bila dah gebu macam ni baru masukkan minyak masukkan kacau guna spatula saja dan kacau kacau dan kaut Okey, adunan kita dah jadi Okey, kita nak ambil dulu sikit untuk buat bunga Okey, kita dah masukkan adunan dalam tray. Yang lebih ni kita nak tinggalkan untuk color bunga Okey, so kita dah dapat color hijau, kuning dan merah merah jambu Okey, so sekarang kita dah masuk dalam piping bag. Kita nak buat bentuk bunga bentuklah sampai habis terpulang kepada cita rasa sendiri Okey, kemudian saya nak buat batang dari bawah Okey, so kita dah siap bentuk kita punya bunga Okey, sekarang masa ni kita nak bakar Okey, saya dah masukkan dalam oven. Saya gunakan api bawah saja sebab saya tak nak rosakkan bunga tu Okey, bakar dalam suhu 160 lebih kurang 35 minit. Okey, setelah 35 minit kek kita dah masak Okey, kek kita dah keluar daripada oven Okey, sekarang marble jelita kita dah keluar daripada oven daripada tray Okey, kita nak buka. Cantik kan bunga dia? Okey.
Okey. So kek marble jelita kita dah siap Cantik bunga-bunga dia banyak. Meriah dengan bunga Kita boleh tambah apa-apa color Terpulang pada cita rasa sendirilah Okey. Okey, selamat menonton Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Okey, bye.